Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Tajuk bersama Cikgu Tina kali ini adalah kegigian haiwan. Haiwan yang berbeza makan makanan yang berbeza. Jenis makanan yang haiwan makan menentukan jenis gigi yang ia punyai. Haiwan karnivor iaitu haiwan yang makan haiwan lain sahaja mempunyai gigi taring yang lebih tajam berbanding dengan haiwan lain. Gigi taring yang tajam ini memudahkan haiwan karnivor mengoyakkan daging yang dimakan. Selain itu, haiwan karnivor juga mempunyai gigi kacip yang tajam dan kecil untuk memotong makanan dan juga mempunyai gigi geraham untuk melumatkan makanan. Haiwan herbivor yang memakan tumbuhan sahaja mempunyai gigi kacip yang kuat untuk memotong tumbuh-tumbuhan. Ia juga mempunyai gigi geraham yang lebih besar untuk melumatkan tumbuh-tumbuhan yang dimakan supaya mudah ditelan. Haiwan omnivor, iaitu haiwan yang makan tumbuhan dan haiwan lain, mempunyai gigi kacip untuk memotong makanan. Mempunyai gigi taring untuk mengoyakkan daging dan mempunyai gigi geraham untuk melumatkan makanan. Haiwan akan mengalami kesukaran untuk makan jika mempunyai kegigian yang tidak sesuai dengan tabiat makannya. Sebagai contoh, cuba perhatikan situasi pada muka surat 65 dan 66. Contoh pertama, haiwan herbivor Mengapakah kambing di atas tidak dapat memotong rumput dengan mudah? Kambing tidak dapat memotong rumput dengan mudah kerana mempunyai gigi taring yang terlalu panjang. Contoh kedua, haiwan karnivor. Mengapakah singa di atas sukar untuk mengoyakkan daging? Singa sukar untuk mengoyakkan daging kerana tidak mempunyai gigi taring dan contoh yang ketiga, haiwan omnivor. Mengapakah orang hutan di atas dapat makan ikan dengan mudah, tetapi sukar untuk makan buah pisang? Orang hutan tidak dapat memotong buah pisang kerana tidak mempunyai gigi kacir. Terdapat haiwan yang mengubah tabiat pemakanannya. Haiwan boleh mengalami perubahan tabiat pemakanan semula jadi sekiranya berlaku perubahan keadaan di persekitarannya. Contohnya, beruang kutub. Beruang secara semula jadi ialah haiwan omnivor, iaitu memakan tumbuh-tumbuhan dan haiwan lain. Namun, beruang kutub telah mengalami perubahan tabiat pemakanannya. Beruang kutub dikelaskan sebagai haiwan karnivor kerana hanya makan haiwan lain. Beruang kutub hidup di kawasan kutub yang sejuk dan diliputi ais. Tiada tumbuh-tumbuhan yang boleh tumbuh di kawasan kutub. Oleh sebab itu, beruang kutub hanya boleh makan haiwan lain. Apakah contoh haiwan lain yang telah mengalami perubahan tabiat pemakanan semula jadinya? Contoh lain yang paling dekat dengan kita ialah kucing. Jika dilihat struktur gigi kucing jelas ia menunjukkan kucing adalah haiwan karnivor. Tetapi, apa yang berlaku, kita dapat lihat ada juga kucing yang makan nasi. Ini berlaku kerana adanya perubahan keadaan di persekitarannya. Sebagai contoh, mungkin tuan punya kucing yang beri nasi kepada kucing tersebut ataupun kucing tersebut tiada pilihan makanan lain. Tapi cikgu tak galak kanah kamu beri nasi kepada kucing ya eh, sebab ianya tidak baik dan tidak sesuai dengan kucing terutamanya dalam sistem pencernaan kucing. Okey lepas ini murid-murid boleh cari lagi contoh haiwan lain yang telah mengalami perubahan tabiat pemakanan semula jadinya. Mungkin boleh Google ataupun tanya dengan ibu bapa okey. Okey, ini adalah latihan untuk murid-murid. Eh? Buku aktiviti, buku surat 42 hingga 44. Okey, itu saja untuk kali ini. Sebelum itu, cikgu nak ucapkan tanya dan terima kasih kepada semua murid yang berjaya menyiapkan tugasan pada minggu lepas. Terutamanya tugasan yang ketiga iaitu membuat rakaman video. Nah, ini adalah antara wajah-wajah murid yang terawal dapat menyiapkan tugasan rakaman video pada minggu lepas. Tanya dan terima kasih. Okay, bye bye.